Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alus sa'aba idza syi'ta sahla. Nawina at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyyih wad dalalati ila al-khair wad du'a ila al-huda ibtigha' maradatillah wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Kita sampai kepada rambut Rasulullah, bukan uban. Rambut Rasulullah sudah kok. Bab 3 ya. Oke, ya khair. Bab 3 muka surat 21. Daripada Anas ibn Malik radhiyallahu anhu berkata, kana sya'ru Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ila nisfi udhunai. Panjang rambut Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mencecah hingga pertengahan kedua telinganya. Siti Aisyah pernah berkata, kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam min ina'in wahid wa kana lahu sya'run fawqa al-jummati wa dunal wafrah. Saya pernah berkongsi mandi bersama Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dari satu tempayan. Baginda sallallahu alaihi wasallam mempunyai rambut yang panjangnya tidak sampai ke pundak bahunya dan tidak sampai ke bahagian bawah cuping telinganya. Dalam satu riwayat, Ummu Hani binti Abi Talib berkata, qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkah qadmatan walahu arba'u ghadair. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tiba di Mekah pada saat pembukaan kota Mekah, sedang rambutnya dijalin menjadi 4 bahagian. Dalam satu riwayat, Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana yusdilu sya'rahu wa kana al-musyrikuna yafriquna ru'usahum wa kana ahlul kitabi yusdiluna ru'usahum wa kana yuhibbu muwafaqata ahlil kitabi fima lam yu'mar fihi bi syai'. ثم فرق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رأسه. Pada awalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyisir rambutnya ke belakang, manakala orang-orang musyrikin menyisir rambut mereka ke kiri dan ke kanan, dan ahli kitab menyisir rambutnya ke belakang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka menyerupai ahli kitab selagi tiada suatu perintah mengenainya. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyisir rambutnya ke kiri dan ke kanan. Hadis yang 1, 2, 3, 4 hadis menceritakan tentang rambut Rasulullah dari segi panjangnya, dan menceritakan juga cara menyisirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana
Dalam 4 hadis ini kita dapat memahami beberapa perkara yang perlu untuk menjadi satu pengetahuan dan tidak salah memahami daripada beberapa hadis yang saya bacakan sebentar tadi berkenaan dengan baginda menyerupai ahlul kitab, lalu berkenaan dengan Rasulullah mandi dalam satu tempayan bersama dengan Siti Aisyah, yang perlu untuk ada klarifikasi berkenaan dengan makna dan maksud daripada hadis tersebut. Yang pertama diceritakan oleh Sayyidina Anas bin Malik berkenaan dengan panjang rambut Rasulullah. Diberitahukan kalau mencecah pertengahan kedua telinganya, yakni pertengahan sini. Bahagian tepi rambut itu kalau dijatuhkan, dia sampai kepada pertengahan telinga Nabi SAW. Ia bukan di atas, bukan juga sampai kepada cuping telinga. Ini satu riwayat. Riwayat yang kedua diberitahukan di sini bainal jummati wal wafrah, yakni tidak sampai ke pundak bahu dan sampai ke bahagian bawah cuping telinga. Jadi satu riwayat memberitahukan pada pertengahan. Riwayat yang kedua dan melepasi cuping telinga, tapi tidak sampai ke bahu. Maknanya lebih panjang. Dari segi zahir riwayat ini ada satu kontra antara riwayat yang mengatakan sampai pertengahan atau riwayat yang mengatakan di bawah cuping telinga. Zahirnya ada satu kontradiksi, tapi hakikatnya tidak. Hadis itu adalah saling melengkapi satu dengan yang lain. Kita dalam ilmu mustalahul hadis, kalau kita terjumpa satu hadis bertentangan dengan Al-Quran atau satu hadis bertentangan dengan hadis yang lain, maka mereka ulama hadis tidak terus mengatakan hadis yang bertolak dengan Al-Quran reject, atau hadis yang bertolak atau tak sesuai dengan hadis yang lebih sahih, maka hadis yang tak sekuat sahihnya dengan hadis yang lain reject. Tak semudah itu. Bila mana ada pertembungan antara dua hadis atau antara hadis dengan Al-Quran, ulama akan melihat daripada beberapa aspek. Yang pertama, mereka akan berusaha untuk mencantumkan, menafsirkan antara satu hadis dengan hadis yang lain. Yang zahirnya ada pertembungan, diusahakan untuk dicantumkan dan ditakwilkan hadis itu, sehingga hadis yang sahih ini benar, yang sebelah ini pun juga benar. Dalam hadis diberitahukan orang yang dilindungi oleh Allah di hadis tiada perlindungan kecuali perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Diberitahukan hadis yang pertama, salah satu golongan itu orang yang menginfakkan dengan tangan kanannya tak diketahui oleh tangan kirinya. Dalam riwayat yang lain diberitahukan menginfakkan dengan tangan kirinya tak diketahui oleh tangan kanannya. Yang mana satu yang betul, kanan ke kiri? Dua-duanya betul. Ditakwilkan maknanya, kalau yang menginfakkan tangan kanan, tangan kiri tak tahu. Kalau yang dipergunakan untuk infak itu tangan kiri, walaupun adab di dalam memberi itu dengan menggunakan tangan kanan, maka bila mana digunakan tangan kiri pun tangan kanan tak tahu. Ini simbol kepada sedekah atau sedekah sirriyah yang rahasia yang tak diketahui oleh orang ramai. Simbolnya seperti itu. Bukan bermakna ada orang memberi infak bukan dengan tangan, dia berinfak melalui orang lain. Ada orang berinfak terus melalui bank account saja macam tu. Tak mesti dengan tangannya terus kepada tangan orang yang memberi. Simbol kepada
afdalnya di dalam bersedekah bila mana secara berrahasia, sehingga jangankan orang lain, tangan yang sebelah pun tak tahu, apatah lagi orang lain. Hadis bila mana terjumpa bertentangan satu dengan yang lain akan diusahakan untuk digabungkan dan dicari takwil. Kalau tak dapat ditakwilkan, ditakhsiskan. Kalau tak dapat ditakhsiskan, ditengok mana hadis yang lebih dulu, mana hadis yang kemudian, sehingga hadis yang kemudian dikatakan nasikh, menghapus kepada hukum hadis yang terdahulu, tapi kedua-duanya adalah hadis Nabi, supaya tak mudah orang reject kepada hadis Nabi SAW. Ulama itu bila mana terjumpa hadis petembung, hadis satu dengan yang lain, mereka fikir dulu macam mana. Ini hadis riwayatnya betul, ini hadis sanadnya pun betul, tapi maknanya ada kontroversi. Macam mana? Dicari takwil itu. Kenapa dia cari takwil? Takut kalau reject hadis, yang di reject itu hadis Nabi, sehingga dia reject hadisnya Nabi. Maka dicari itu macam mana supaya berhati-hati. Faham tu? Jadi kalau kita duk bercakap tentang masalah hadis, pada masa yang sama kita berhati-hati di dalam menyebutkan hadis mesti sahih. Tapi kalau ada hadis yang zahirnya bertentangan dengan hadis yang lain, jangan terus kita mereject karena khawatir mendustakan ucapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadis ini adalah menceritakan tentang panjang rambut Rasulullah sampai kepada pertengahan telinga, yang satu lagi di bawah cuping telinga. Maknanya rambut Nabi itu mengalami proses daripada panjangnya awalnya itu adalah sampai pertengahan cuping telinga, dengan berlalunya waktu dan masa semakin panjang rambut itu sampai mencecah kepada bawah cuping telinga. Jadi hadis yang mengatakan pertengahan telinga, hadis itu sampai di bawah cuping telinga pun juga betul, kerana perawi yang mengatakan awalnya sampai pertengahan telinga, waktu itu memang panjang rambut Nabi sampai di situ. Perawi yang mengatakan sampai mencecah di bawah cuping telinga, perawi itu melihat rambut Nabi sudah semakin panjang sehingga melihat rambutnya panjangnya mencecah kepada bawah cuping telinga. Faham? Ini perbezaan antara hadis yang mengatakan rambut Nabi panjangnya adalah pertengahan telinga atau di bawah cuping telinga. Hadis yang kedua diceritakan kalau Siti Aisyah berkongsi mandi bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu tempayan. Dalam kita memahami bagaimana cara mandi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah tidak seperti yang dibayangkan oleh yang mudah terlintas dalam fikiran kita, kalau mandi itu macam mandi kebanyakan manusia tanpa adanya aurat, kain yang menutup aurat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siti Aisyah mengatakan perkongsian mandi di tempayan, yakni sama di tempat yang sama itu Nabi mandi bersama dengan Siti Aisyah. Secara umum antara suami dengan istri adalah tiada batasan yang membatasi seperti mana perhubungan laki-laki dengan perempuan selain daripada ikatan perkahwinan. Yang ada batasan tersendiri, tetapi dalam antara suami dengan istri jauh lebih terbuka batasan-batasan itu berbandingkan kepada selain antara suami dengan istri. Siti Aisyah pernah berkata, "Ma ra'aitu minhu wa la ra'a minni." Siti Aisyah berkata, "Ma ra'aitu minhu wa la ra'a minni." Saya tak pernah tengok aurat Nabi dan Nabi pun tak pernah tengok aurat saya. Yakni dimaksudkan adalah kemaluan.
Maka daripada pengakuan Siti Aisyah sendiri bahwa Nabi tak pernah melihat dan Siti Aisyah pun tak pernah melihat, dapat memberikan satu pemahaman kepada kita bahwasanya perkongsian mandi di situ adalah tidak seperti yang dibayangkan oleh sebahagian ramai manusia, tiadanya batasan antara Nabi dengan Siti Aisyah. Tidak. Sebab Siti Aisyah beritahu, kalau yang dibayangkan macam tak berpakaian, macam mana Siti Aisyah kata saya tak pernah tengok, dan dia pun tak pernah tengok. Ma ra'aitu minhu wa la ra'a minni. Aku tak pernah tengok, dia pun tak pernah tengok. Kalau begitu, yang dimaksudkan adalah hanya perkongsian tempayan sahaja, bukan seperti mana dibayangkan oleh orang kalau cara mandi Rasulullah pada ketika itu adalah dengan menampakkan aurat kepada Siti Aisyah, walaupun tak dikatakan aurat pun bila mana dikatakan suami dengan isteri. Menjadi pembahasan ulama apa hukum melihat aurat suami dengan kepada isteri atau isteri kepada suami, sehingga yang menjadi satu pembahasan panjang lebar berkenaan dengan hukum itu. Di antara ada yang mengatakan boleh, ada pula mengatakan makruh, ada pula yang mengatakan kalau tidak perlu tidak diperbolehkan. Menjadi pembahasan antara ulama berkenaan dengan melihat aurat suami dengan isteri. Tapi bagi makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Siti Aisyah sendiri yang bagi tahu, ma raaitu minhu wa la ra'a minni. Aku tak pernah tengok, dia pun tak pernah tengok, kata Siti Aisyah, menceritakan tentang hubungan rumah tangganya dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini berkenaan dengan perkongsian mandi Rasulullah SAW dengan Siti Aisyah, dan juga untuk mengelak ataupun memberikan satu penjelasan bahwasanya apa yang dikatakan dan dibayangkan oleh seseorang itu, orang kalau mandi bekas daripada perempuan adalah tak baik umpamanya, macam mana Nabi pun mandi satu tempayan dengan Siti Aisyah, maka tiada perkara yang negatif persepsi berkenaan dengan air yang sudah dipakai oleh suami atau selepas istri adalah boleh dipergunakan dan tiada menjadi satu kemusykilan. Baik. Hadis yang ketiga berkenaan dengan panjang rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibagi menjadi 4 bahagian. yakni 4 bahagian rambut sampai ke belakang tu macam ada 4 ketulan rambut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. yakni akan nampak ketulan rambut bila mana pakai songkok atau serban itu nampak ketulan di belakang, 4 ghadair, iaitu 4 jatuhnya rambut Nabi SAW di bahagian belakang. Kemudian hadis yang terakhir menceritakan tentang Rasulullah menyisir rambutnya ke belakang, terus macam di belakang. Orang musyrik menyisir rambutnya ke kanan dan ke kiri macam ni. Lalu ahli kitab menyisir rambutnya ke belakang, yakni sama macam Nabi menyisir rambut ke belakang. Kemudian diberitahukan Rasulullah suka menyerupai ahli kitab. Dikatakan Rasulullah suka menyerupai ahli kitab. Pada masa yang sama, Nabi menyuruh khalifu, berbezalah kamu, atau hendaklah kamu mempunyai corak yang berbeza dengan ahlul kitab. Di antara Nabi menyuruh untuk menjatuhkan janggut, karena tujuannya untuk membezakan dengan ahli Alkitab. Nabi bersabda khaliful yahud, khalif yakni bertentanglah kamu, berbezalah kamu dengan kaum Yahudi. Dalam peristiwa puasa 10 hari bulan Muharram, sejarah puasa 10 hari bulan Muharram itu adalah ahlul kitab yang berpuasa, yakni kaum Yahudi.
berpuasa 10 hari bulan Muharram. Kata Nabi tanya, kenapa kamu berpuasa? Mereka menjawab, ya, hari ini hari Allah selamatkan Nabi Musa daripada kejaran Firaun. Nabi menjawab, kalau begitu saya lebih patut berpuasa ke atas Nabi Musa berbandingkan kamu. Nabi berpuasa. Sumbernya daripada mana? Daripada Ahlul Kitab yang beritahu kepada Nabi itu Yahudi. Adakah kalau macam tu kita tolak terus? Tidak. Ada perkara-perkara yang dibenarkan oleh Nabi, berita daripada Ahlul Kitab, bila mana diakui oleh Nabi, dibuat oleh Nabi, bila mana itu dilakukan, diterima oleh Nabi dan dilakukan, baru menjadi sumber hukum bagi kita. Pada masa yang sama Nabi bersabda, kalau saya hidup tahun hadapan, saya akan berpuasa 9. Hari diselamatkan Nabi Musa 10. Tapi Nabi beritahu, saya nak berpuasa 9, hari sebelum atau hari setelah. Pasal apa? Supaya tak sama dengan Ahlul Kitab. Kalau 9-10 maknanya tak 10 saja. Kalau 10-11 maknanya tidak sama juga dengan Ahlul Kitab yang hanya berpuasa pada 10 sahaja. Lalu bagaimana nak menggabungkan? Nabi suruh bagi tahu di sini menyerupai Ahlul Kitab. Pada masa yang sama Nabi kata, berbezalah kamu dengan Ahlul Kitab. Ini pun kembali kepada cara hadis tadi yang zahirnya ada kontradiksi satu dengan yang lain. Dalam hal yang sedemikian, dalam perkara-perkara tertentu, riwayat Ahlul Kitab itu adalah terbagi menjadi 3 bahagian. Ada riwayat Ahlul Kitab yang kita tak boleh komen apa-apa, keep silent, no comment. Kalau Ahlul Kitab bercakap tentang sesuatu, kalau kita nak kata tak betul, mungkin betul. Kalau kita kata betul, mungkin tak betul. Maka Nabi bersabda, idza haddatsakum, kalau bercakap kepada kamu Ahlul Kitab, fala tusaddiquhu wala tukadzibu, jangan kamu benarkan, jangan kamu dustakan. Kalau dibenarkan, takut itu berita dusta. Kalau didustakan, mungkin itu berita benar, karena kita tidak tahu zaman Ahlul Kitab. Dalam hadis yang lain, Nabi bersabda, hadithu an Bani Israel wala haraj. Ceritakan apa saja daripada Bani Israel, tak mengapa. Tadi kata, tak boleh benarkan, tak boleh salahkan. Yang ini boleh. Yang ketiga pula, Nabi larang terus. Ketika nampak Abdullah bin Amr bin Al-As, dia bawa lembaran-lembaran Taurat untuk dibaca, kata baginda Rasulullah, tidak cukupkah dengan ajaran yang aku bawa sehingga kamu masih nak merujuk kepada Ahlul Kitab? Demi Allah, kalau Musa hidup di zaman aku, dia ikut kepada aku, tak ikut Taurat. Wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Kalau Nabi Musa hidup, ikut dengan aku. Kamu nak duduk rujuk kepada kitab Taurat pasal apa? So ada 3. Yang satu, jangan dibenarkan, jangan didustakan. Yang 2, silahkan. Yang ketiga, larangan terus. Ini pun juga hadis kontradiksi. Jadi yang dimaksudkan boleh itu selagi tidak bercanggah dengan apa kita punya ajaran. Yang dikatakan kita keep silent, no comment kepada perkara yang kita tak tahu, Nabi pun tak cerita. Kepada perkara larangan, kalau bercanggah dengan apa yang datang dengannya Nabi Muhammad SAW, maka kita tak boleh untuk membawa riwayat daripada Bani Israel. Jadi dalam hal ini, baginda Rasulullah SAW ketika berlaku peperangan antara Persia dengan Romawi, ono bila mana Ahlul Kitab menang dalam peperangan itu, dan sedih ketika Ahlul Kitab kalah dalam peperangan itu. Ahlul Kitab, ya, kita dalam itu cerita dalam Al-Quran. Apa itu? Surat apa? Surat Ar-Rum. Surat namanya sudah surat Ar-Rum.
Alif Lam Mim. Ghulibatir Rum fi adl al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'minuna bi nasrillah. Alif Lam Mim. Ghulibatir Rum. Rum dikalahkan oleh siapa? Oleh Persia zaman dahulu. Fi adnal ardi, di satu kawasan di atas muka bumi ini, wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Setelah kekalahan ini Romawi dengan Persia, dalam satu masa beberapa tahun yang akan datang, Persia akan dikalahkan oleh Romawi. Subhanallah, Allah bercerita tentang satu kejadian yang akan datang. Ini kali ketika Romawi dikalahkan oleh Persia, Allah turunkan Al-Quran. Sebab kaum muslimin susah hati masa itu. Pasal apa? Pasal Rum kalah. Kenapa kaum muslimin susah hati? Sebab agama Ahlul Kitab, Yahudi atau Kristen, lebih hampir dengan ajaran Nabi Muhammad SAW berbandingkan kepada agama ahli Persia yang menyembah kepada api. Kalau itu Ahlul Kitab beriman kepada Nabi Musa, Ahlul Kitab masih beriman kepada Nabi Isa, beriman kepada para anbiya, beriman kepada Nabi Ibrahim, tapi orang-orang menyembah kepada api, beriman kepada siapa? Yang lebih hampir kepada al-Islam Ahlul Kitab. Oleh karena demikian, ketika Ahlul Kitab kalah dalam peperangan itu, dan itu adalah berat bagi kaum al-muslimin, kaum al-mu'minin, Allah Subhanahu wa taala turunkan Al-Quran. Alif Lam Mim. Ghulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin. Akan berlaku peperangan beberapa tahun lagi, Romawi akan menang. Berlaku peperangan, menang Romawi. Apa itu? Fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'minuna bi nasrillah. Hari kemenangan Romawi kepada Persia, pada hari itu kaum mukminin seronok, senang semua. Dengan apa? Kemenangan yang diraih oleh Ahlul Kitab. Pasal apa? Sebab mereka beragama yang hampir kepada agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Idan dekatnya Nabi dengan Ahlul Kitab atau sukanya Nabi menyerupai kepada sebahagian amalan daripada Ahlul Kitab disebabkan oleh kerana mereka meyakini akan satu akidah yang menghampiri kepada keyakinan yang dibawa oleh ajaran Nabi Muhammad SAW. Kemudian baginda Rasulullah SAW menyisir rambutnya ke kiri dan ke kanan. Yani awalnya ke belakang macam ni. Lalu baginda Rasulullah SAW menyisir ke kiri dan ke kanan. Maknanya dibelah dua bagian sini. Tujuannya bukan nak menyerupai kepada kepada kaum musyrikin, akan tetapi baginda ingin menjadikan umatnya mengikut kepada baginda Rasulullah SAW. Bab 4. Cara Rasulullah SAW bersisir. Dalam satu riwayat, Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha berkata, "Kuntu urajjilu ra'sa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ana haid." Saya pernah menyisir rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika saya sedang kedatangan haid. Terkadang Rasulullah iktikaf di masjid. Rumah Nabi itu lekat dengan satu dinding dengan masjid, hanya terpisah dengan tirai saja, dan ada khawkhah. Khawkhah itu macam tingkap. Ada beberapa rumah pada waktu itu yang tingkapnya menghala ke masjid. Nabi suruh semua rumah yang tingkapnya menghala ke masjid disuruh tutup, kecuali tingkap rumah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, tentunya dengan rumah Nabi SAW. Kalau baginda iktikaf di masjid, baginda terkadang akan menghampiri tingkap rumahnya, lalu meletakkan kepalanya macam ni untuk disikat atau disisir oleh Siti Aisyah, sementara Siti Aisyah berada dalam keadaan haid.
Hadis ini memberitahukan kepada kita beberapa pengajaran. Yang pertama, Rasulullah sentiasa berpenampilan kemas, rapi, rambutnya tersisir, tak terbiar macam tu. Selalu berpenampilan handsome. Dijaga rambut Nabi SAW. Nabi terkadang menggunakan ad-duhun, minyak rambut, sampai rambutnya itu macam rapat sangat karena banyaknya minyak. Terkadang sampai dilihat kesan daripada minyak itu menitis di kening Nabi SAW. Kalau pakai serban, terkadang serbannya itu terwarnai dengan minyak rambut Nabi SAW. Artinya Nabi sentiasa menjaga rambut. Kata baginda Rasulullah SAW, barang siapa yang Allah beri kepadanya rambut, hendaklah dia menghormati rambutnya. Kita disuruh menghormati rambut. Fil hadits apa itu, man kana indahu sya'run fa akrimuh. Barang siapa orang yang punya rambut itu, hendaklah rambutnya dihormati, dijaga. Macam mana menghormati rambut? Dengan menyikat rapi, menyisir, dan tidak menjadikan rambut itu dalam bentuk yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Macam mana? Orang potong rambut daripada sini kasih botak habis. Jadi sini macam songkok itu. Makruh itu dalam istilah fiqh namanya al-gaza', wa yukrahu al-gaza'. Dimakruhkan seseorang cukur rambut yang caranya gaza', yakni separuh saja baik, atau orang cukur rambut sini cukur habis, di sini biarkan, atau semua habis tinggal daripada hujung belakang sampai depan macam ni, atau yang di sini kasih habis potong tinggal dua sebelah kanan dan kiri. Cara menyikat rambut seperti itu hukumnya adalah makruh. Sebab apa? Tidak menghormati rambut yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Rambut elok-elok, ini hiasan, khususnya bila mana disekat dengan rapi, adalah merupakan satu hiasan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang. Dan dalam hal ini diceritakan tentang kalau Rasulullah menyisir rambutnya, bahkan terkadang dalam keadaan beliau iktikaf pun. Kenapa tak tunggu Nabi selesai iktikaf balik rumah, lepas tu patah balik pergi masjid, sambung balik dia punya iktikaf? Tak, dia punya kepala saja diletakkan macam tu. Sebab kalau keluar daripada iktikaf, orang yang bernazar iktikaf dalam masjid dan keluar daripada masjid untuk masuk rumah, akan menjadi terbatal serta merta iktikafnya. Sebab yang membatalkan iktikaf adalah seseorang keluar daripada masjid dengan tujuan bukan keperluan yang mustahab untuk dia keluar. Menyikat rambut bukan keperluan mustahab, tapi yang mustahab nak masuk bilik air, tak ada kat masjid, nak pergi ke bilik air rumah, nak ambil ubat, perkara yang mustahab. Tapi nak sikat rambut bukan perkara yang mustahab. Nabi pada perkara yang tidak mustahab seperti menyikat rambut, Nabi tidak mahu membatalkan iktikafnya, tapi pada masa yang sama tidak mahu membiarkan rambutnya tidak tersisir rapi. Maka baginda pun menjaga kehormatan rambut. Man indahu sya'run fa akrimu. Orang yang dibekasi rambut oleh Allah, jaga kehormatan rambut itu. Nabi jaga dengan disikat oleh Siti Aisyah daripada rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang ke-27 dalam satu riwayat daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ia berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukthiru dahna ra'sihi wa tasriha lihyatihi wa yukthiru al-qina'a hatta ka'anna thawbahu thawbu zayyat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sering memakai minyak pada rambutnya, merapikan janggutnya, dan menutup bahunya dengan kain tudung, sehingga kain tudung itu berminyak seakan-akan kain tukang minyak. Tayyib. Ini berkenaan dengan minyak yang digunakan untuk diletakkan pada rambut Nabi SAW supaya nampak rapi dan supaya mudah untuk disikat.
Ummul Mukminin Aisyah berkata, "In kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam la yuhibbu at-tayammuna fi tuhurihi idza tatahhara wa fi tarajjulihi idza tarajjala wa fi inti'alihi idza ta'ala." Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka memulakan anggota yang kanan ketika bersuci, menyisir rambut dan memakai capal. Mendahulukan anggota yang kanan. Sifat Rasulullah itu sentiasa mempunyai harapan yang baik kepada sesuatu yang mempunyai nilai baik. Kanan dengan kiri dari segi kedudukan pada manusia, tangan ini saling memerlukan kepada yang lain. Kanan tidak sempurna dengan kiri, kiri tak sempurna dengan kanan. Demikian juga kaki. Tetapi oleh kerana perkara-perkara yang baik selalu digunakan oleh Allah dengan sebutan kanan, wa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin makhdud wa talhim mandud wa dhillin mamdud, wa ashabul shimal ma ashabul shimal fi samum wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wala karim. Orang yang baik Allah sebutkan ashabul yamin. Orang yang tak baik Allah katakan ashabul shimal. Wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya. Orang menerima kitab dengan tangan kanannya, dia seronok, jom tengok saya punya kitab. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi. Orang menerima kitab dengan tangan kirinya, ya laitani lam uta kitabiya, andai aku tak terima kitab ini, yakni sebab tangan kirinya. Orang kalau bersumpah itu dalam istilah fiqh dikatakan al-yamin, yakni al-yamin. Yamin itu sumpah, yang dimaksudkan adalah sumpah. Tapi yamin secara bahasa artinya kanan, sebab orang bersumpah akan menggunakan tangan kanan. Hal-hal yang baik akan digunakan kanan. Demikian Rasulullah menyimpan harapan yang baik kepada sesuatu yang baik. Di dalam memakai baju, tangan kanannya dulu. Di dalam menyikat rambut, sebelah kirinya dulu. Nak berwudu, tangan kanannya dulu. Nak tayamum, tangan kanannya dulu. Nak pakai selipar atau kasut, kaki kanan dulu. Bila mana nak berpisah daripada bajunya, kanan dulu keluar, kiri dulu, baru nak pakai selipar kanan dulu, lepas tu kiri. Kalau nak buka, kiri dulu baru kanan. Macam tu. Nak masuk tandas, kaki kiri dulu. Pasal apa? Tandas kurang elok. Nak masuk rumah, kaki kanan. Nak masuk masjid, kaki kanan. Keluar masjid, kaki kiri. Sentiasa dalam tempat-tempat yang baik, baginda akan menyimpan harapan yang baik. Dalam hadis diberitahukan kalau Rasulullah yuhibbu al-fa'lal hasan. Rasulullah suka kepada menyimpan harapan yang baik kepada sesuatu yang baik. Oleh sebab itu, bila mana Nabi terjumpa perkara-perkara yang tidak baik, Nabi khawatir perkara tak baik berlaku pada sesuatu yang mempunyai nilai tak baik. Nabi pernah dalam satu musafir, kemudian diberitahukan, Nabi nak rehat, diberitahukan apa nama kawasan ini. Kawasan itu namanya satu daerah yang namanya itu buruk, tak baik. Maka Nabi bersabda, jangan berehat kat sini, pergi terus sambung jalan dulu. Sampai situ kawasan, ditanya apa nama kawasan ini, ada satu nama, namanya elok. Baru Nabi rehat di situ. Apa pasal? Ini bumi Allah, situ bumi Allah. Sebab Nabi sifatnya menyimpan harapan yang baik kepada sesuatu yang mempunyai nama yang baik, walaupun hanya sekedar nama daerah, nama kawasan. Oleh karena yang demikian, bila mana Nabi nampak orang-orang yang ada kesan nama tak baik, Nabi akan berubah kepada nama yang baik. Seseorang pernah di zaman Nabi, ada orang makan dengan tangan kiri. Kemudian Nabi bersabda, ya fulan, kul biyaminik. Wahai fulan, kau makan dengan tangan kananmu. Dia kata, aku tak boleh. Yakni dengan sombong terus dia kata, aku tak boleh. Kata Nabi, las tata'ata, kamu tak akan mampu pun nak menggunakan tangan kananmu. Tak mampu juga pada akhirnya nak guna tangan kanannya.
Kalau dia ikut apa Nabi kata, guna tangan kanan, walaupun orang kata di sini apa namanya kidal, ya kan? Mungkin terbiasa, tapi kalau mungkin orang itu pada waktu itu adalah kidal, tapi kalau dia ikut apa Nabi punya cakap tadi, kul biyaminik, gunakan tangan kanan, maka Allah akan bantu dia untuk menggunakan tangan kanannya. Saya katakan bukan di situ adanya keistimewaan secara zat kepada kanan dan kiri, tapi keistimewaan sebelah itu yang menjadikan kanan sentiasa untuk yang baik dan kiri adalah untuk yang tidak baik, walaupun keperluan kita kepada tangan kanan dan kiri adalah sama. Rasulullah SAW terjumpa seseorang namanya adalah Huzun. Namanya adalah Huzun. Huzun itu artinya sedih. Nabi jumpa, ditanya siapa namanya, Huzun. Nabi ubah, anta Sahlun, kamu ini namanya Sahlun, yakni muda. Dia kata, saya tak nak ubah nama yang bapak saya bagi kepada saya. Sepanjang hidup dia susah. Bukan dia seorang saja, dia punya anak pun susah. Nama tak elok dipertahankan. Yang suruh ubah Nabi tak nak ubah, ya sudah, tanggung sendiri hidup sedihnya itu, susahnya itu. Nabi duduk makan, kemudian ada susu di hadapan Nabi. Nabi suruh, siapa di antara kamu yang nak tuangkan susu ini? Satu orang bangkit, nak tuangkan susu. Nabi tanya dulu, siapa nama awak? Dia beritahu namanya apa, ke tak elok lah nama tu. Nabi kata, jangan kamu yang tuangkan, orang lain. 2-3 orang namanya tak baik, Nabi tak izinkan tuangkan. Sampai yang ketiga atau yang keempat ditanya, siapa nama awak? Kata, Ya'ish. Ya'ish artinya orang yang hidup. Nabi kata, kamu tuangkan tak apa. Yani mengharapkan adanya kehidupan yang diberikan oleh Allah yang bermakna. Nabi sifatnya menyimpan harapan yang baik kepada sesuatu yang mempunyai nilai baik. Sayyidina Umar bin Khattab didatangi oleh satu orang, ditanya, siapa nama awak? Dia kata namanya, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Jamrah. Tahu Jamrah? Itu bara api itu. Nama ayah awak siapa? Diberi namanya Syahab. Syahab itu percikan api. Awak daripada mana? Daripada kampung namanya Dhatul Ladha. Ladha itu nama neraka kan? Kalla innaha ladha nazza'atan lisyawa tad'u man adbara wa tawalla. Itu sifat neraka Ladha, mencabut daging orang-orang yang masuk dalam neraka Ladha. Nama lorong awak itu apa? Dhatu Harrah. Zat yang mempunyai, Harrah yang panas. Namanya api, bapaknya api, kampungnya api, lorong nak pergi rumahnya pun jalan api. Kata Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan, kau balik rumah, rumahmu dah terbakar. Yang ajaib, dia balik rumah, rumahnya pun terbakar. Makanya kalau nak bagi nama itu, apa saja, nak bagi nama kucingnya kan, nak bagi nama kata rumahnya, nak diberi nama ke, ataupun apa itu nama keretanya kan, nak bagi nama ke, apa saja nak bagi nama yang baik. Faham tu? Tayyib. Yang ke-29, saya habiskan 2 hadis lagi. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tarjuli illa ghibban. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang bersisir kecuali sekali-sekala. Yani menyisirnya tak terlalu kerap, sikit-sikit nak keluarkan sikat, sikit-sikit nak keluarkan sikat rambut. Yang terakhir 30, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam kana yatarajjalu ghibban. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyisir rambutnya sekali sekala.
Ini adalah beberapa hadis yang menyentuh tentang cara menyikat rambut dan banyaknya atau lebatnya rambut Nabi SAW. Hadis yang berikutnya menceritakan tentang ubannya Rasulullah. Kita sampai jam berapa cerita jam? Sampai jam berapa? Habis. Sampai ada kasih lepas sini. Okey. Ya. Ada diberitahukan dalam bab uban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sini banyak hadis. Ada 1 2 3 4 5 6 7 8 hadis menceritakan tentang jumlah bilangan uban rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ada buku diberitahukan di situ tentang hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik. Pernahkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mewarnakan rambutnya yang telah beruban? Anas bin Malik menjawab, uban baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengira lebih daripada 14 helai uban yang tumbuh di kepala dan janggut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 14 helai uban sahaja. Kemudian dalam satu riwayat dikatakan apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memakai minyak di rambutnya, maka ubannya tidak kelihatan. Sebab apa itu? Sikit. Tetapi apabila baginda tidak memakai minyak rambutnya, akan terlihat sedikit uban di kepalanya. Di kepala yang dimaksudkan adalah bahagian pelipis sini dan bahagian tengah sini, di rambutnya, dan juga sedikit pada janggut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis yang ke-34 diberitahukan uban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terdapat hanya lebih kurang 20 helai. Tadi 14, sekarang 20. Macam mana? Mana yang betul? Awalnya 14, lepas tu tumbuh balik lebih 15, 16 sampai 20 macam tu. Kemudian diberitahukan yang ke-35, wahai Rasulullah, sesungguhnya Tuhan telah beruban. Kata Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar umurnya terpaut beza 2-3 tahun dengan Rasulullah. Umur Sayyidina Abu Bakar meninggal sama dengan umur Nabi, 63 tahun. Tapi uban Sayyidina Abu Bakar lagi banyak daripada Rasulullah SAW. Sehingga masa kalau berjalan, masa hijrah ke Madinah, Rasulullah berjalan dengan Sayyidina Abu Bakar, orang menyangka yang Rasul itu Sayyidina Abu Bakar. Pasal apa? Nampak rambut putih pada Sayyidina Abu Bakar yang tidak nampak pada Rasulullah. Sehingga dinampak kalau rambut putih maknanya dah tua lah. Tua itu yang nampak. Tua orang itu terbawa dengan hormat kepada orang tua, disangka yang Rasul adalah siapa? Abu Bakar Siddiq. Ketika orang hampir menghampiri Sayyidina Abu Bakar, maka Sayyidina Abu Bakar meletakkan satu kain dan menutupi kepala Nabi sallallahu alaihi wasallam macam ni, dinaungi. Tujuannya apa? Nak bagi tahu kepada orang yang Rasul itu bukan saya. Ini yang orang salah tahu. Dibagi isyarat macam tu oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq sebagai penghormatan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun usianya Nabi lebih tua, tapi ubannya nampak Sayyidina Abu Bakar lebih banyak. Ketika nampak muncul banyak uban pada Nabi sallallahu alaihi wasallam di janggutnya dan kepalanya, Sayyidina Abu Bakar bertanya, "Ya Rasulullah, kamu dah nampak uban rambut putih?" Rambut putih ini bahagian daripada cahaya yang diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang beriman. Memang ada dua sebab rambut putih ini muncul. Yang pertama disebabkan karena tua. Yang kedua disebabkan karena stres. Orang yang dia stres, takut, ini kita boleh lihat dalam Al-Quranul Karim, dalam surat Al-Muzammil. Allah berfirman, wa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. Wa kaifa tattaqun, bagaimana kamu itu akan takut akan satu hari yang mana pada hari itu kanak-kanak rambutnya boleh beruban.
Selalunya beruban orang tua, selalunya punya rambut hitam kanak-kanak. Tapi macam mana kanak-kanak boleh beruban? Perasaan takut kepada hari kiamat itu menyebabkan stres kepada budak yang sepatutnya rambutnya itu putih, tapi perasaan takut itu dapat mengubah rambut menjadi putih. Kalau begitu, ada dua sebab rambut putih itu ada. Yang pertama, tua, unsur tua. Namanya saja syaibun. Asyaib, rambut putih. Orang tua dikatakan syaibih atau syaibah. Kata baginda Rasulullah, inna min ijlalillah ikram dhi asyaibatil muslim. Bahagian daripada mengagungkan Allah, menghormati asyaibah. Asyaibah, orang tua. Kenapa orang tua dikatakan syaibah? Syaib, rambut putih. Orang tua dikatakan syaibah sebab sudah ada muncul rambut putih. Zaman kita sekarang anak muda pun sudah ada rambut putihnya sekarang. Idzan yang pertama, rambut putih adalah cahaya dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam madhab Imam Syafi'i, makruh seseorang itu mencabut rambut putihnya, lebih-lebih lagi mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Sudahlah dia cabut rambut putih, makruh sebut Bismillah pula untuk rambut putih dicabut. Lagi makruh dua kali dia. Makruh cabut, makruh mengucapkan Bismillah ketika mencabut rambut putih. Dalam hadis ini diberitahukan Nabi muncul mulai agak banyak. Itu banyaknya pun hanya 12 helai sahaja. Oleh kerana Sayyidina Abu Bakar selama hidup dengan Rasulullah tak pernah nampak rambut putih kepada Nabi SAW. Pada waktu itu nampak rambut putih. Makanya ditanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, aku nampak rambut putih sudah mulai nampak pada rambut-rambut kamu. Nabi bersabda, syayyabatni hudun wal waqi'atu wal mursalatu wa amma tasa'alun wa idza syamsu kuwirat. Yang menyebabkan rambut saya ini tumbuh rambut putih adalah surat Hud dan surat Al-Mursalat dan surat Amma Yatasa'alun dan surat Idza Syamsu Kuwirat. Dalam riwayat yang lain diberitahukan yang menyebabkan rambut saya putih ini adalah surat Hud dan dia punya saudara-saudara surat Hud. Apa saudara-saudara surat Hud? Surat-surat yang menceritakan tentang hari kiamat. Rasulullah ketika membaca Al-Quran, menghayati makna yang dalam tersimpan dalam setiap huruf dalam Al-Quran, itu yang membawa kesan kepada hati sanubari tubuh badan Rasulullah sehingga muncul rambut putih sebab perasaan takut kepada Allah akan dahsyatnya hari kiamat. Hadis ini menceritakan kepada kita supaya kita bermuhasabah sejauh mana kita menghayati ketika membaca Al-Quranul Karim. Al-Quran itu bukan hanya suaranya indah untuk dikeluarkan ataupun kita mendengar. Tak payah suara indah, penghayatan ada lebih baik daripada mengindahkan suara penghayatan tidak ada. Lagi baik kalau dua-dua ada, suara bagus, penghayatan ada. Tapi intipati daripada membaca Al-Quran adalah memahami, menghayati kepada isi kandungan Al-Quran Al-Karim. Ramai orang nak belajar Al-Quran bertarannum, satu keinginan hasrat yang baik. Sebab Nabi bersabda, "Taghannau bil Quran." Menyanyilah, berlagulah kamu ketika membaca Al-Quran. Makanya disuruh orang bertarannum. Tetapi tarannum itu warna kepada Al-Quran, kontennya, ruhnya, paham isi kandungan yang dibaca dalam Al-Quran. Jangan menyibukkan diri kepada tarannum yang melupakan kepada konten Al-Quran. Tapi lebih kita utamakan konten Al-Quran berbandingkan kepada tarannum. Tapi ini bukan nak bandingkan. Baca tarannum adalah bahagian adab dalam Al-Quran yang saya bacakan tadi. Hadis Nabi, taghannau, menyanyilah. Maknanya disuruh menyanyi itu, maknanya indahkan suaramu ketika membaca Al-Quran. Tapi penghayatan lebih utama, lebih wajib. Oleh karena yang demikian, Al-Quran itu adalah surat daripada Allah, email daripada Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita. Macam mana kita baca email tak faham dia punya maksud? Ustaz, kita bukan orang Arab Ustaz.
Paham bahasa Arab pun tak paham dia punya konten makna dalam. Pahami sebatas yang kita mampu nak faham. Bukan kita disuruh memahami kepada sejauh mana yang kita tak mampu nak faham kepada Al-Quran. Kalau bukan waktu sudah lewat, kita bahaskan berkenaan bagaimana Rasulullah penghayatannya kepada Al-Quranul Karim. Intinya dalam hadis ini adalah diceritakan tentang bagaimana kesan Al-Quran itu kepada tubuh badan. Tahu kenapa rambut Nabi keluar rambut putih? Kesan baca Quran. Kalau kita tengok bagaimana kesan para ulama dahulu membaca Al-Quranul Karim, Sayyidina Umar bin Khattab pernah sakit selama 3 hari. Di rumahnya orang datang pergi tengok, menjenguk Sayyidina Umar. Pasal apa Sayyidina Umar sakit? Pasal baca Quran pada waktu subuh jatuh pingsan. Sakit 3 hari baca Quran. Pasal apa? Kesannya kepada hati itu, kesan daripada Al-Quranul Karim itu yang membawa seseorang kepada ahlul Quran hum ahlullah wa khassatuh. Orang yang ahli dalam Quran adalah orang yang dekat dengan Allah, sebab dia baca firman Allah Subhanahu wa taala, dia memahami firman Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah pada kelas yang akan datang kita akan bahaskan berkenaan dengan sebab-sebab munculnya rambut putih atau uban kepada Nabi SAW yang terkesan daripada bacaan Al-Quran Al-Karim. Dan masalah rambut putih ini kisahnya ada dalam Al-Quranul Karim. Al-Quran pun cerita pasal rambut putih. Apa cerita Al-Quran pasal rambut putih? Tunggu kelas yang akan datang, kita akan bahas tentang Al-Quran menceritakan tentang uban. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita pemahaman, penghayatan kepada sirah sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk lebih kita mengenali dengan pasti dan dekat tentang beliau, yang mana beliau itu adalah makhluk yang kita disuruh oleh Allah untuk mengenali bukan hanya sifatnya, akan tetapi perawakannya, perbuatannya, dan gerak-gerik Nabi Muhammad SAW. Tak kenal maka tak sayang. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala kenalkan kita kepada beliau, untuk menyayangi kepada beliau, dan juga untuk disayangi oleh beliau insyaallah. Allahumma hdina bihudak wa jalla mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.